pun meninggal ketika dengar ceramah. Ha, tahu seorang je lagi kan. Ha, baik-baik lah. Kan? Ha, orang yang biasa memberikan ceramah pun meninggal ketika memberikan ceramah. Tapi bukan saya lah mudah-mudahan. Ha, Tuan-tuan pergi dulu, saya ikut belakang nanti. Kan? Ha, jadi insyaAllah apa-apa kita doa yang baik-baik. Mudah-mudahan kita dapat kehidupan dan pengakhiran yang baik. InsyaAllah wa amin. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian tu sedikit muqaddimah uh, sebagai pengisian tazkirah. So kita sambung perbincangan kita Amalan sunnah dalam kehidupan harian Iaitu tajuk sunnah kita eh, Yang ke-29 Memanjangkan iktidal dan duduk di antara dua sujud eh, Memanjangkan iktidal dan duduk di antara dua sujud So kita bacakan hadis Dan kita akan bincangkan apakah amalan dia Apakah perbuatan dia eh. Jadi hadis uh, riwayat al Bukhari 821 hadis yang sahih. Daripada Sabit Anas berkata, sungguh aku tak dapat mengimamkan kamu, sebagaimana aku melihat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengimamkan kami. Kata Sabit Anas ni melakukan sesuatu yang aku tak pernah melihat orang lain melakukannya. Jika beliau mengangkat kepalanya, uh, sorry, uh, jika beliau uh, mengangkat kepalanya dari rukuk, yakni i'tidal, beliau berdiri sedrus-drusnya sehingga ada yang beranggapan mungkin beliau telah lupa. Jika beliau mengangkat kepalanya dari sujud, di duduk antara dua sujud, beliau akan duduk dan sehingga ada yang beranggapan mungkin beliau telah lupa. Hadis sahih Al-Bukhari 821. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, so dalam ni ada dua rukun yang kita nak bincangkan. So dalam solat kita semua tahulah, ada 13 rukun, ada tiga bahagian. Rukun qalbi yang mana dengan hati kita. Rukun qauli yang kena sebut, rukun fi'li kena buat. Uh, so jadi kita nak bincangkan tentang manakah rukun yang perlu kita panjangkan mengikut sunnah. Okey, kita tahulah sujud adalah waktu mustajab. So biasa orang memang akan doa dalam waktu sujud lah Semua jangan sampai doa ni lama sangat uh, apa ni imam pun dah duduk tayat akhir kita sujud lagi. Uh, imam pun dah baca tayat akhir sujud lagi. Ah uh, tu okey lagilah kan. Imam dah masuk selawat nak bagi salam dah. Sujud lagi tuan-tuan. Terpaling sujud lah nama ni. Ha, so kalau macam ni, ketahuilah bahawa mungkin ada dua keadaan. Satu dia tengah tidur. Satu lagi dia dah meninggal dunia dah. Ha, so tuan-tuan kena ingat kat sini. Bila salat berjemaah, jangan buat macam tu kan. Sebab dia dah meninggalkan dua rukun. Maknanya jangan lebih uh, dua rukun. Tiga dan ke atas. Bila salat berjemaah Jangan lebih dari dua Maksimum dua So imam duduk tahiyat Imam baca tahiyat akhir Itu dah dua, dua rukun ngam -ngam lah. So sebelum imam masuk kepada selawat Kita pun dah kena Mengangkat kepala daripada sujud lah. So duduk tahiyat So kita bukan nak halang berdoa Cumanya doa ni ada masa dia Ada dia punya uh, Waktu lah ha? Kita solat berjemaah mana lagi penting Takkanlah kita kata nak doa tu lagi penting Habis tu ikut jemaah punya lama ikut imam tu Apa fungsi dia Baik solat sendiri je senang ha, Maka tuan-tuan kena faham kat sini Sebab kadang-kadang ada lagi orang buat macam tu Alasan dia, nak doa Lepas tu dia nak doa sampai lama sangat Kan sedangkan imam dah duduk angkat kepala dah Imam dah duduk tahiyat akhir dah So kita kena menghormati mengikuti imam Dijadikan imam ni untuk diikuti Bukan untuk dikhianati Ha, maka okay, tuan-tuan ingat dekat situ. Kalau katalah nak doa sangat pun. Doa lah ketika solat bersendirian. Solat sendirian, solat sunat. Contohnya kan dia lagi nak qabliyah Jumaat ke. Ataupun kita nak ma'liah Jumaat kan. Ha, nak solat masa tu nak sujud. Nak sujud lama berjam-jam pun boleh. Tapi jangan buat sekarang lah. Ha, okay, contohnya malam dia solat isyak semua. Solat sunat ma'liah. Ha, sujudlah malam ni pagi esok baru bangun. Pun tak ada masalah. Tak ada orang pun nak halang ha, Maka tuan-tuan nak kena ingat kat situ Bila nak solat berjemaah Maka ikutlah imam tu Doa ni setakat mana sempat Jadi uh, doa dalam sujud mustajab Doa dalam tahiyat akhir mustajab kan Kita dah tahulah So rukun yang lain Apa yang kena dipanjangkan Rupanya satu iktidal lagi satu adalah duduk antara dua sujud So iktidal ni Dia bukan panjang sekadar Panjang tanpa bacaan dia dipanjangkan dengan bacaan so kita mungkin pernah dengar kot istilah satu statement yang menyebutkan dalam mazhab kita bila iktidal ni jangan panjang-panjang sangat bila panjang sangat iktidal tanpa bacaan di situ seolah-olah memutuskan muwalat kita panggil muwalat ni macam kesinambungan lah dalam solat sebab kalau kita perasan iktidal ni rukun yang di tengah-tengah yang menyambungkan antara berdiri dan sujud maknanya tunduk kan dia di tengah-tengah dia tengah-tengah so kita berdiri tegak je dia tak macam rukuk memang kita tunduk eh, sujud memang kita akan buat duduk uh, antara dua sujud kita berdiri baca al-fatihah so ini semua memang kita nampak oh ini memang tengah solat tapi kalau iktidal dia macam kita berdiri tegak je so dia tak nampak perbuatan yang khusus tentang solat. Sebab tu jangan lama-lama tanpa bacaan. Tapi kalau lama dengan bacaan tak ada masalah. Lama, nak baca bacaan yang Nabi ajar yang agak panjang sikit tak ada masalah bahkan jadi sunnah. Ha macam tu tuan-tuan nak sebut kat sini kalau boleh dipanjangkan. So ketika iktidal eh, kita semua tahulah bacaan yang mudah. Seperti yang disebut dalam hadis riwayat Al-Bukhari 848 hadis sahih. Daripada Um, Abu Hurairah radhiyallahu anhu dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud apabila imam mengucapkan sami Allahu liman hamidah maka ucapkanlah Allahumma rabbana lakal ham Badan siapa yang bacaan dia menyamai dengan malaikat maka dosa lampaunya akan diampuni ni hadis al-Bukhari 848 contohnya uh, yang, yang, uh, yang disebut kat sini tuan-tuan ni Yaitu berkenaan tentang bacaan ketika iktidal <coughs> di mana kita baca sami Allahu liman hamida kemudian kita akan sebutkan rabbana lakal ham okay, so paling kurang kita akan sebutkan rabbana lakal ham ataupun rabbana walakal ham ataupun allahumma rabbana lakal ham ataupun allahumma rabbana walakal ham so ada empat pilihan ini kalau baca yang ringkaslah so kita jangan baca empat-empat sekali Jangan tiba-tiba Rabbana lakal ham Rabbana wa ham Allahumma rabbana lakal ham Itu dah Banyak pula bacaan tu So dia semua ni sama je Maknanya bacaan membawa maksud yang sama Cuma dalam hadis yang berbeza Jadi kita pilihlah Salah satu Biasa orang mungkin suka baca Rabbana lakal ham Itu paling pendek Maka Amalkan lah Kita sebut Sami Allah liman hamidah Sebut Rabbana lakal ham Tapi ini adalah bacaan yang paling ringkas Bila paling ringkas Maknanya sekejap So habis kita akan sujudlah. So ini hadis yang pertama. Manakala bacaan yang kedua. Ha ni kalau boleh tuan-tuan kita cuba baca bacaan yang kedua ni. Kedua ni panjang sikitlah. Ha mungkin ada yang dah tahu, yang dah tahu tu kita teruskan beramal. Yang baru tahu ni ambil tahu dah cuba kita amalkan juga. So hadis yang kedua dalam riwayat Al-Bukhari 799. Daripada Rifaah bin Rafi' Az-Zuraqi. Beliau berkata yang bermaksud pada suatu hari kami solat di belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baginda bangkit dari rukuk sambil menyebut sami Allahu liman hamida. Kemudian ada seorang pemuda di belakang menjawab Ini ni bacaan sunnah dia lah rabbana walakal hamd hamdan katsiran tayyiban mubarakan fi. Ya rabbana walakal hamd Tuhan kami dan kepadamu pujian hamdan katsiran pujian yang banyak tayyiban yang baik mubarakan fi yang diberkati pada bacaan tersebut so dibacakan begini maka selepas selesai solat nabi bertanya siapakah yang membaca bacaan tadi lalu lelaki tersebut mengakulah dia kata saya maka nabi bersabda aku melihat 30 malaikat merebut untuk menjadi yang terawal mencatat ganjaran bacaan tadi. Ha, so yang ni hadis sahih Al-Bukhari 799. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian. So ini tentang bacaan iktidal yang panjang sikit. Ha, kalau boleh lah tuan-tuan. Cuba kita amalkan secara konsisten lah. Ha, boleh panjang sikit je. Rabbana walakal ham. Kita sambah sikit. Ham dan fi. Ha, lima perkataan je lah. Ha, tayyiban Mubarakam fi. Ha, jadi ya, tuan-tuan kalau boleh baca yang ni dan kelebihan pun disebutkan tadi sampaikan ada 30 malaikat merebut nak mencatat ganjaran. So yang ni ni perkara safiat, perkara baik Kita nak bincang detail pun kita tak pasti macam mana keadaan dia adalah baik Cuma yang pasti memang ni adalah hadis sahih dan pasti memang adanya kelebihan yang besarlah. Ha, maka tuan-tuan tinggal kita adalah nak buat ke tak nak buat. Ha, so kalau kita nak buat dapatlah pahala tak buat dapatlah dapat apa dapatlah buang masa je lah ha, maka tuan-tuan kalau boleh cuba amal kalam ha, so kita baca panjang sikit kalau kata tak dapat doa tadi tak dapat bacaan tadi kita buka dalam google lah kalau ada syih google lah kan ha, tulis kat situ hadis al-bukhari 799 ha, tekan-tekan tak dapat data tu topak lagi saya bersuruh kan ha, tekan tuan-tuan lah pastikan ejen yang betul lah bukan al-bukhara Nanti nasi biryani Bukhara itu lain. Ah ha, tulis hadis Al-Bukhari ya. Eh? Baik, so itu adalah bacaan yang kedua. So kalau boleh baca yang ni pun okey. Bagi yang rasa nak tukar-tukar bacaan, ni ha, dia boleh baca lagi lah bacaan yang ketiga pula. Bacaan ketiga dalam hadis At-Tirmizi 3422. Ha, ini panjang sikit. Ha, di mana panjang sikit. Bacaan dia apa? Lepas sami Allah liman hamidah. Dia kesebutkan Allahumma rabbana lakal hamd mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ama bainahuma wa mil ama syi'ta min syai'in ba. Ha dia kalau nak tanya maksud dia apa dia macam pujian. Ya, pujian yang yang tinggi. Ha, kita kata apa Tuhan uh, ke, kami kepadamu lah pujian yang meliputi langit, meliputi bumi, meliputi di antara keduanya kita lah kan makhluk. Uh, kemudian Um, dan apa-apa Daripada sesuatu yang Yang uh, Sesuatu yang disukai uh, Di sisimu uh, Jadi dia adalah lebih kepada pujian Allah Yang dihuraikan uh, Yang diterangkan dengan detail uh, Maka tuan-tuan Ini pun boleh dibaca ketika Iqtidal eh, So bila kita baca ni Dia lagi panjang Lagi lamalah Iqtidal eh, uh, So itu yang sunnah yang dimaksudkan Baca lagi panjang lagi lama iktidal. Eh, So ni bacaan yang ketiga Manakala bacaan yang keempat nah, Ni lah bacaan yang paling panjang lah. Dalam riwayat Abu Daud 847 Hadis sahih 847 Itu apa dia bacaan dia Sami Allah dan Hamida. Lepas tu dia sebutkan Allahumma Rabbana lakalham Mil as-samawati Wa mil al-ardi Wa mil Ta'min min syai'imma Tak habis lagi tu sama lagi tu Ahlas sana'i wal majd Ahakku ma qala al-abd Wa kulluna laka abd La mani'a lima a'tay Wa la mu'tia lima mana'ta Wa la yanfa'u jaddi Min kal Ustaz panjang je Ustaz Ustaz sembang apa tu ha, Memang baca alih macam tu lah ha. ha, So bagi yang mampu nak hafal Hafalkan lah Bagi yang tak mampu nak hafal Kena hafal juga Ha, cubalah kita baca kalau boleh tuan-tuan tak dapat tak nak hafal benda ni baca yang kedua tadi pun okey cuma hanya bacaan ni kalau boleh lah dia sampaikan kepada kita mungkin tak mampu nak hafal kan sampaikan kepada mungkin katakan anak lah ataupun mungkin cucu lah sekolah rendah ke apa cuba bagi dia satu cabaran ya, suruh dia hafal ha, berjaya hafal dalam tempoh masa yang diberikan ha, nanti kita belanja dia ha, belanja dia apa? belanja dia apple kan right. sekali dia pun ingat oh dapat sepangat ni harga mahal tu handphone tu dah hafal-hafal minta mana Apple bagi buah Apple ha, siapa suruh dia percaya macam tu kita kata Apple je ha, maka tuan-tuan nak kata kat sini buatlah sesuatu yang penting kita kalau boleh bagi dia hafal sebab mereka ni kan cepat hafal kan ha, segala macam dia boleh ingat kan trend-trend ni kalau dia sebut cuba sebut sikit dia akan sambung ha, dia boleh sambung dia boleh ingat walaupun dia tak faham pun dia akan sebut sebab dia nak ikut trend. Dia nak jadi yang latest kan. Dia nak jadi orang yang yang ikut sekali lah dengan apa yang biasa orang buat. Maka tuan-tuan, kalau ada kemampuan dia boleh hafal benda yang pelik-pelik tak ada maksud semua tu kan. Jadi maknanya dia ada kemampuan kita boleh boleh channelkan dia hafal contohnya bacaan tadilah, bacaan sunnah tu. Kemudian kita boleh channelkan dia hafal ayat Quran. Channelkan dia untuk dia mungkin uh, belajar fahamkan hadis. So sebenarnya dia boleh cuma kena bagi dia minat lah ha, So budak-budak ni dia punya uh, Kata apa ubat mujarab nak bagi dia minat ni Kena buat bagi dia macam cabaran Lepas tu bagi dia hadiah Bagi benda dia suka kan ha, So itulah dia punya rangsangan motivasi dia ha, Maka tuan-tuan buatlah macam tu Lepas tu kita selalu amal dulu kan Bagi solat subuh berjemaah Budak-budak yang datang kita bagi dia RM5 lah RM3 lah So itu sekadar rangsangan Cuma kita tak buatlah selalu. Kita buat sekadar sekala macam tu sekadar memberikan motivasi. Ha, so macam itulah kita buat tuan-tuan. Bagi tahu dekat dia, suruh hafalkan bacaan tadi bagi masa. Lepas tu kalau dia berjaya, bagi dia something hadiah. Kadang-kadang -kadang, hadiah ni tak perlu mahal pun. Bagi dia hadiah murah RM2.40 pun tak apa. RM2.60 pun nak naik harga lah. RM2.60 pun tak apa. Dia bukan tahu harga pun. Bagi je kan. Ha, lepas tu kata je dah ambil enjoy kan. So dia dia rasa seronok sebab dia dihargai. Walaupun nilai dia rendah atau ataupun dia tak tahu ke dia tahu pun tapi dia akan rasa something gembira tuan jadi kalau boleh buatlah macam tu sampaikan bacaan tadi kepada mereka jadi ala kulihal kesimpulan adalah panjangkan iktidal disertakan dengan bacaan bukan semata-mata panjang berdiri sajalah sertakan dengan bacaan so kalau boleh kita ni sekurang-kurang baca rabbana walakal hamd hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi Ha macam tu pun dah okey dah tuan-tuanlah kalau boleh amalkan benda tu. Dan lagi satu adalah tentang duduk antara dua sujud yang dipanjangkan. Ini saya nak ringkaskan saja. Kalau ikutkan dalam hadis Abu Daud 874, Nabi ajarkan kita baca boleh baca pendek. Kita boleh baca Rabbighfirli, Rabbighfirli. Tuhan ampunilah aku, Tuhan ampunilah aku. Ha kalau kata ustaz nak pendek lagi ustaz. Baca Rabbighfirli sekali. Dan nah, kalau nak ringkaskan solat Ustaz nak pinjam lagi Ustaz? Tak payah solat lah duduk diam-diam je -diam lah hai. Banyak sangat songi ha, Jadi kalau boleh baca je lah So saya sebut ringkas ni sebab apa? Ada waktu kita perlu ringkaskan solat Contoh kita ambil yang terdekat lah Macam yang lagi khutbah Jumaat kan So kadang-kadang ada orang ni hamba-hamba Allah yang special kan Mungkin lambat datang So bila dia datang dia masuk masjid Khutbah walaupun khutbah sedang berjalan So sunat bagi dia adalah Solat sunat tayatul masjid dan dia ringkaskan solat. Ini kita dah bincang dulu ha? Dalam hadis Al-Bukhari 930 disebutkan benda ni. Nabi tegur yang seorang sahabat tu kan sulai itu. Jadi dia memang jadi sunnah dia tetap solat cuma dia kena ringkaskan. Ringkas macam mana buat pendek-pendek lah buat yang wajib-wajib je. -wajib ha, maka tuan-tuan kita contoh kita angkat tangan bila ihram tak payah baca iftitah, tak payah baca istiazah, tak payah solat lagi sebenarnya. Ha, tak payah istiazah, betul baca al-Fatihah. Ya baca Al-Fatihah ni bukan Al-Fatihah Bukan macam tu lah, tu lagi sesat tu So baca penuh ha, Ni kadang-kadang budak-budak suka jawab macam tu Ustaz baca macam mana? Al-Fatihah, Al-Fatihah je ke? Ha, pandai dia kan? So dia bukan macam tu, baca penuh lah Al-Fatihah tu Ya betul surah iringan tak payah Lepas tu rukuk Bukan rukuk lah ha. Rukuk ha. rukuk ha. tak baca tasbih penuh sekurang-kurang Subhanallah pun okey Ataupun even kita diam pun tak apa Sebab rukuk berserta tamak adalah rukun, rukun fa'li perbuatan kan Lepas tu macam tu lah tuan-tuan Kita buat yang wajib saja Sampai akhir Dan uh, kita solat tu jadi ringkas ha, Ni kita boleh amal contoh macam tadi tu Masa futbah Kita baru sampai Solat dulu baru duduk Lepas tu sama juga Macam ceramah pun sama Kemudian waktu-waktu yang kita penting tuan-tuan Kita buat macam tu lah Kita ha, nak nak sebut uh, Sunnah untuk memanjangkan duduk Antara dua sujud Macam mana kita nak panjang Tadi saya sebut tu yang pendek macam mana kita nak panjangkan tuan-tuan kita sambung dalam episod akan datang. Ha, biar suspend lah. Ha, saya pun ha, kita sempat nak bincang ni. Ha. Kita akan sambung nanti insya Allah macam mana kita nak buat dan kita akan sambung juga dengan amalan-amalan sunnah yang lain. Bila saya pun tak tahu, tuan-tuan pun tak tahu, Wallahu'ala. Ha, hanya Allah yang maha mengetahui. Ada kita jumpa, tak ada rezeki kenangan laku dalam doamu insya Allah. Ha, Mudah-mudahan bermanfaat ilmu yang kita bincangkan pada والله تعالى أعلم وعلمه وأتم أقول قولي هذا ونستغفر الله العظيم لي ولكم سبحان الله وبحمدك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إلي بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Di sini ada empat makluman. Yang pertama, kutipan mingguan diterima secara tunai dan online bertarikh 7 November